gunner, 100 meters, stop. Backward. Soldier, mission left. Contact. Sniper, soldier, 100 meters, right.
4, 2, 1. Прикрываю огнем! Шесть, пять, восемь. Right! Forward. Sniper, 100 meters. We've got an enemy. Tank, 100 meters. Left. Front. Tank, 100 meters. Front. Tank, sniper. Left. Enemy spotted. Tank, 100 Left. Meters. Front. Tank.
Back. Forward. Back. Left. Right.